itu ialah benda yang penting bagi masyarakat kita petani, ialah menentukan nasib diri. Kerana apa? Kerana supaya kita buat umrah. Dah, umrah kita nak duduk saat ni tu, kalau kita buat plan sendiri, mana di mana dapur, di mana bilik tetamu, mana bilik makan, mana bilik tidur, mana bilik kita baca surat, mana kita boleh menentukan nasib kita sendiri dengan apa yang kita kehendak. Dan lebih-lebih lagi yang kena dengan aturan hak Islam kita. Itulah sifat yang penting sekali.